gerakan yang telah dilakukan begitu menarik. Dan di sinilah kita dapat lihat bagaimana kombinasi ataupun jaringan pertama yang dilakukan oleh Mustaqim di atas kesilapan benteng pertahanan pasukan Kelantan. Sekali lagi kita memberikan pujian kepada Mustaqim yang bijak untuk meletakkan dirinya di suatu tempat yang mana mampu untuk menyerang gol. Dan sekali lagi kita dapat lihat bagaimana ketangkasan dan kelincahan pemain Kelantan ini Ali untuk menjaringkan gol penyamaan pada minit ke-41. Dan sekali lagi kita mengucapkan syabas kepada Ali yang telah menerima ataupun menjulang sebagai penjaring terbanyak pada kejohanan ini. Dan inilah kesempatan yang dilakukan oleh beliau di mana kesilapan ataupun kealpaan benteng pertahanan pasukan Selangor ataupun pasukan Kelantan diuji. Dan syabas juga kepada penjaga gol pasukan Kelantan iaitu Muhammad Syazwan yang bertindak cemerlang, yang beberapa kali menangkis asakan demi asakan yang dilakukan oleh pemain penyerang pasukan Kelantan. Dan di sinilah bagaimana ketenangan yang ada pada Muhammad Alif untuk melakar sejarah bagi pasukan Selangor dengan menjaringkan gol kemenangan pada minit ke ataupun